Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berada pula pada muka surat 12, Iqra 1. Lihat nota di atas ini. Dengar saya baca dan ikut. Sa. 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 Sya. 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 Ada perbezaan bunyi, pastikan ada bezanya. Sa. Sya. Lihat pada baris yang pertama. Sa. A. Sya. Sya. Sa. Sya. Sya. Za. Ta. Sya. Sya. Baris kedua. Sya. Za. Tha. Da. Ra. Sa. Sya. Ta. Dha. Lihat baris ketiga. Za. Ha. Tha. Kha. Sya. Ba. Ja. Ra. Sa. Baris keempat. Sa. Sya. A. Ra. Sya. Dha. Ha. Sa. Da. Baris kelima. Dha. Kha. Za. A. Sa. Sya. Sya. Za. Ra. Baris keenam. Kha. Sa. Da. Sya. Za. Ja. A. Ba. Ta. Tha. Ja. Ha. Kha. Da. Dha. Ra. Za. Sa. Sya. Sekian saja Iqra 1 muka surat 13. Muka surat 12 kita akan sambung pula dalam Iqra 1 muka surat 13. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.